إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى أصحابه وأزواجه وذريته ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات بالقبور تمام كل سوء أن الله تغشاه برحمته والمغفرة وخصوصا على مشايخنا ووالدينا وأمهاتنا وأجدادنا وقراباتنا سلسلة شهادة القدير الجيلاني والشيخ سلمان سلمان أشهد لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir rabbi tamim bil khair wa ba'du. Alhamdulillah, puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala di pagi yang cerah ini, suasana yang agak sejuk. Alhamdulillah, Allah masih memberikan subsidi umur, waktu, kesempatan, dan boleh kita menggunakan tubuh badan kita yang sehat ini untuk memenuhi panggilan seruan Allah untuk melaksanakan solat subuh berjamaah. Seutama-utama daripada solat 5 waktu, solat subuh ini adalah paling utama, paling afdal, sehingga para sahabat untuk melihat siapa-siapa yang munafik di zaman mereka akan melihat kehadiran ketika solat subuh. Salawat dan salam kepada junjungan kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan kepada kita hati yang masih teringin untuk melaksanakan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kita sambung hubungan baik kita dengan Rasulullah dengan membanyakkan membaca salawat. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat kelak. Jamaah salat subuh hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebagai muqaddimah, di dalam sebuah hadis riwayat Imam An-Nasa'i, ada satu bacaan yang bacaan ini sehinggakan para malaikat Allah yang bertugas mencatat itu terpaksa melaporkan kepada Allah. Melaporkan kepada Allah, nak buat besar mana pahala dia, amalan dia. Amalan itu kadang-kadang dibaca di radio Aikim. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wali azimi sultanik. Itu dalam, kadang-kadang ada dalam radio Aikim tu, di kalau tuan-tuan dengar radio Aikim. Jadi ketika malaikat yang menulis ni, kan kalau amalan-amalan yang kita buat seperti solat subuh berjamaah, tiap-tiap solat yang 5 waktu, sesiapa yang melaksanakan secara berjamaah, itu Allah akan ganjarkan kalau jamaah tersebut atau mereka menyertai imam dari takbiratul ula, artinya tak masbuk. Itu pahala dia lebih baik daripada dunia dan seisinya, lebih baik.
Ini selalu saya sebutkan hadis ini agar semangat kita bangkit untuk sayang kepada solat berjamaah ini. Jangan kita sia-siakan. Kita pernah kehilangan duit 100, 200, bahkan mungkin 1000. Kita risau, kita bimbang, kita marah, kita sedih. Tetapi kita kehilangan pahala yang itu adalah sebagai bekalan yang abadi kita di hari kiamat kelak. Kita tidak pernah merasa risau dan merasa bimbang. Ini contohnya. Amalan solat berjamaah dapat takbiratul ula bersama imam, itu nilai dia lebih baik daripada dunia dan seisinya. Dunia 7 lapis, langit 7 lapis. Mana yang disebut dengan dunia, dengan segala planet yang ada itu lebih baik dari segala itu kalau seseorang mendapatkan takbiratul ula. Arti takbiratul ula, setelah imam takbir, kita pun takbir. Ini amalan Nabi sebutkan, Allah ceritakan. Daripada Allah lah Nabi menyampaikan itu nilai dia, itu pahala dia. Juga macam tu mendapat siapa-siapa yang sempat melaksanakan solat sunat fajar, yaitu solat sunat sebelum subuh 2 rakaat, pun pahala yang sama. Di antara amalan yang bacaan ringan, mudah di lidah, 1 kali jadi baca, sampai malaikat itu tak mampu, tak tahu macam mana besar nak tulis. Maka disebutkan dalam Sunan An-Nasai, termasuk diantaranya adalah hadis qudsi hadis ini. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haddatsahum anna 'abdan min ibadillah. Nabi menceritakan bahawa ada seorang hamba daripada hamba Allah Subhanahu wa taala, qala, yang hamba tersebut berkata. Apa kata hamba tersebut? Bacaan yang dibaca hamba, ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik. Itu bacaan. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik. Maka fa'adalat bil malakaini. Fa'adalat, kalimat di sini disebut dengan artinya malaikat itu setelah membaca bacaan tersebut, hamba dari siapapun, lelaki ke perempuan, yang tahu bacaan ini, maka malaikat bingung. Bingung macam mana ni? Nak tulis besar mana pahala dia? Sehinggakan malaikat, karena dia tak tahu, palam yadriya kaifa yaktubaniha. Mereka tak tahu nak tulis. Kalau tadi kan yang pada takbiratul ula tu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Tu ada nilai dia. Yang ni tak tahu. Sehinggakan pasa'ida ila sama, sehingga mereka naik. Pasa'ida, sa'ida. Kedua-duanya melapor naik ke berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa qala ya Rabbana, kata dua orang malaikat tadi, wahai Tuhan kami, inna abdaka ma qala maqalatan, ada seorang hamba engkau yang membaca satu bacaan, berkata satu perkataan. La nadri kaifa naktubuha, kami tak tahu nak tulis pahala dia besar mana. Qala Allah azza wa jalla wa huwa ala bima qala abduhu. Maka Allah pun bertanya kepada para malaikat, apa gerangan bacaan perkataan yang hamba aku tadi sebut, yang hamba aku tadi baca, sedangkan Allah Maha tahu. Artinya di sini bukan makna Allah tak tahu apa yang dibaca hamba tadi, sehingga kan malaikat kena melapor. Allah Maha tahu. Tapi itulah sebagai cerita nak diceritakan kepada kita bahawa malaikat pun nak berjumpa dengan Allah
Subhanahu wa ta'ala pun ada caranya. Kena melapor dulu. Kita tengok dalam upacara selalu saya sebutkan istilahnya, pasukan dah siap dah nak upacara hari kemerdekaan misalkan. Tapi sebagai komandan kena datang baju tu, lapor, pasukan dah siap, laksanakan misalkan. Tahu dah, ada siap sedia apa lagi? Tapi kena ada istilahnya ikut prosedur dia. Jadi kata Allah, maqala abdi, apa yang dibaca hambaku tu? Sehingga kamu bimbang nak tulis besar mana pahala dia. Qala ya rabbi innahu qala ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik. Tu bacaan hambamu ya Allah. Maka kata Allah, faqala Allah azza wa jalla, maka kata Allah, macam ni je kalau macam tu, karena kamu, maknanya mereka tak tahu bacaan yang begitu mudah, tetapi subhanallah, sampai malaikat tak tahu besar mana pahala yang nak diberikan kepada hamba yang baca tadi. Kalau kita baca banyak-banyak ni, subhanallah, ini satu kali, ini ceritanya satu kali. Kena malaikat melaporkan tadi itu bukan hambamu selalu baca kalimat ini, tidak. Satu kali malaikat bimbang nak tulis, tak tahu, bingung nak tulis. Dua orang malaikat. Maka kata Allah subhanahu wa ta'ala, uktubaha kama qala abdi hatta yalqani fa'ajziyahu bihi. Tulislah apa yang dia baca tadi itu. Tulis apa yang dia baca, nanti saya, kata Allah, nanti aku yang urus, aku yang akan bagi pahala itu. Malaikat pun tak tahu besar pahala itu. Subhanallah, tuan-tuan rahimakumullah. Mudah, simple. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik. Tuan-tuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, ini sebagai mukaddimah nak menyebutkan sebagaimana yang kita masih lagi berada dalam keadaan kita norma baru. Nak supaya apa-apa kekurangan kita dalam melaksanakan solat ini, yang kita saat ini masih belum lagi untuk dapat merapatkan saf. Mudah-mudahan amalan-amalan yang ni boleh menutup kekurangan kita itu. Kan kurang kita ni. Dalam khusyuk kita kurang, sekarang tak boleh kata. Ini memang kita kena patuh SOP. Maka tu kita cari alternatif lain untuk menutup, bahasa seberang tu, menombok yang terkurang, yang cala ataupun yang bolong, yang berlubang di antara ketika kita melaksanakan solat dan seumpamanya. Salaman kita jarang. Sebab kalau salam kita boleh. Salam itu adalah doa sebesar-besar ibadah sunnah, yang dia sepatutnya ibadah wajib itu lebih besar. Tapi satu-satunya ibadah sunnah yang mengalahkan ibadah wajib mengucapkan salam. Sebab yang menjawab itu wajib. Kalau dia bersendirian, maka fardu ain. Kalau ada orang lain, fardu kifayah. Sedangkan kita memberikan salam itu, memulakan Assalamualaikum, itu adalah sunnah, tapi lebih besar daripada pahala menjawab. Menjawab itu hukumnya fardu. Fardu kalau seorang berarti fardu ain. Kalau ada orang lain, fardu kifayah. Nah, kalau salam kita boleh, tapi bersalaman. Sebab bersalaman dengan salam ini dua keadaan. Satu keadaan kita memberi salam, dua keadaan yang kedua memberi bersalaman. Kenapa bersalaman ini? Ketika kita bersalaman dengan saudara kita, sebelum kita melepas tangan kita daripada saudara kita, itu berjatuhan, berguguran dosa-dosa kita. Nah, itu kita kurang sekarang. Kadang-kadang kalau kita salam pun sembunyi-sembunyi, sorok-sorok. Boleh salam tak? Baru kita salam. Nah, kita tak persoalkan norma yang ini. Biarkan kita ikut apa arahan, kita taat patuh kepada pemerintah. Cuma
kita nak tutupi kekurangan-kekurangan itu dengan kita laksanakan apa tadi, amalan-amalan tadi, ataupun dengan seperti yang mungkin pernah saya sebutkan, dengan 12 rakaat solat sunnah bukan fardu untuk kita mendapatkan rumah di syurga. Tak mampu kita buat tiap hari, seminggu sekali, sebulan sekali, setahun sekali. Kalau umur kita ada 40 tahun misalkan, tolak daripada akil balik kita 15 tahun, katalah 10 tahun. Sekali je setahun kita buat. Sekali setahun. Kita buat solat qobliyah ba'diyahnya dalam pusingan 24 jam sehari semalam itu 12 rakaat. Bila kita buat 4 rakaat sebelum zuhur. Nak buat 2-2, nak buat 4 terus tak ada masalah. 2 rakaat lepas zuhur dah 6. 2 rakaat sebelum 4 rakaat sebelum asar. Sama nak buat 2-2 ke nak buat 4 terus boleh. Kalau Pak asar kan tak ada solatnya. Dah 8. 2 rakaat selepas maghrib 10. 2 rakaat selepas isya 12. Siapa-siapa, hadis Nabi sallallahu hadisnya sahih, siapa yang buat 12 rakaat bukan solat fardu dalam sehari semalam, Allah akan tulis baginya satu rumah di syurga. Kalau kita tak mampu buat tiap hari, seminggu sekali lah ada kita ambil kesempatan. Tak mampu sebulan sekali, tak mampu setahun sekali pun tak mengapa. Kita betul-betul istiqomah, kita kejar 12 rakaat ini. Supaya apa? Menutupi kekurangan-kekurangan kita. Mungkin selama ini sebelum ada SOP norma baru kita sambil lewa saya. Kita tak ambil berat. Sekarang ni kita ada kekurangan nih. Nak lo rapatkan sop tak boleh, nak salaman tak boleh. Jadi kita tutup kebaikan-kebaikan yang kita kurang itu di segi nilai daripada ibadah kita. Tuan-tuan rahimakumullah. Kita sambung dengan kitab Tarikhul Khulafa. Kata Imam Ibn Ishaq dalam kitab sirah beliau bahwa Az-Zuhri telah berkata, Anas Ibn Malik telah berkata kepadaku ketika Abu Bakar dibai'ahkan sebagai khalifah di Ats-Tsaqifah. Di Ats-Tsaqifah Bani Sa'idah. Maka keesokan harinya beliau menaiki mimbar. Ni Abu Bakar selepas dilantik menjadi khalifah, keesokan harinya berarti bertepatan hari Jumat ataupun mungkin 2-3 hari selepas, tapi keesokan harinya esok berarti tak semestinya esok hari Isnin, mungkin boleh hari Selasa ataupun itu maksudnya. Jadi keesokan harinya ketika beliau menaiki mimbar, namun sebelum Abu Bakar berucap, Umar lebih dahulu berucap. Karena ada dalam riwayat itu setelah beliau dilantik, beliau berucap di hari Jumat. Ini lain cerita yang kita nak ceritakan. Beliau mengatakan ketika khutbah, kata Sayyidina Abu Bakar, kamu telah melantik saya sebagai pemimpin kamu. Maka saya persilakan, kalau aku salah, luruskan aku dengan pedang. Itu bahasa kurang lebihnya, tegas. Tapi kalau aku benar, saya benar dalam memerintah, tolong patuhi. Jadi itu seorang pemimpin. Maka mudah-mudahan kita baca cerita ini untuk menunjukkan kita untuk melihat kedudukan dan posisi siapa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Selepas bertahmid dan memuji Allah, beliau berkata, sesungguhnya Allah telah mempersatukan kamu di bawah pimpinan sahabat Rasulullah SAW yang paling baik. Ini kata Sayyidina Umar. Beliau adalah orang kedua selepas Rasulullah SAW berada dalam gua. Kata Sayyidina Umar, ayuh bangunlah kepadanya untuk memberi bai'ah. Dengan itu sekalian kamu muslimin, sekalian kaum muslimin berbai'ah dengan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Kita ingat cerita sebelumnya ketika Abu Bakar naik sebelum Sayyidina Umar
Beliau memuji setiap daripada ketua-ketua suku, orang-orang besar, orang hebat, sahabat-sahabat besar di zamannya. Puji Umar, puji semua. Ternyata perkara yang disampaikan oleh Abu Bakar Siddiq ini, kata Sayyidina Umar, yang paling aku tak suka itu adalah ketika beliau mengatakan Umar layak jadi khalifah. Itu kata Sayyidina Umar, aku paling tak suka kalimat itu. Sebab mereka masing-masing memberikan ucapan, memberi ucapan untuk siapa sebagai khalifah. Maka setelah Sayyidina Umar memberikan gambaran di mana posisi Abu Bakar As-Siddiq, sebab semua saat itu berharap Amirul Mukminin atau khalifah itu adalah daripada kelompok mereka, ataupun ada yang mengharapkan daripada Al-Ansar, berarti orang-orang Madinah, ada yang mengatakan daripada kaum Muhajirin, ada dari ramai sahabat-sahabat besar yang layak menjadi khalifah, termasuk Abu Ubaidah bin Jarrah. Dan orang yang layak menjadi khalifah, tapi mereka tahu posisi Abu Bakar As-Siddiq di sisi Rasulullah. Maka itu yang menyebabkan mereka itu tak mau untuk merasa paling layak menjadi khalifah. Sehingga mereka itu dengan sebulat kata mengatakan tidak ada yang layak menjadi khalifah. Tak ada yang akan berani potong Abu Bakar menjadi khalifah pengganti Rasulullah SAW. Selepas berbayah di anjung rumah As-Sa'idah, setelah itu Abu Bakar pun berucap, dimulainya dengan tahmid dan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya beliau berkata, kata Abu Bakar, adapun selepas ini wahai sekalian manusia, sesungguhnya aku telah dilantik memimpin kamu. Aku ini bukanlah orang yang terbaik. Subhanallah. Dalam hadis yang sahih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta Sayyidina Jibril menerangkan pahala kebaikan Sayyidina Umar. Ini hadis ini, cerita ini masyhur. Memang ada yang mempertikaikan, tapi kita tak persoalkan yang mempertikaikan, tetapi kita nak ambil siapa mereka-mereka ini. Kata Rasulullah SAW, hadis ini pun disebutkan dalam kitab Sulamut Taufik, Nasaihul Ibad. Dia kata ada Nasaihud Diniyah, itu Imam Habib Abdullah Haddad. Dalam kitab Nasaihul Ibad ada disebutkan riwayat ini. Rasulullah berkata kepada Sayyidina Jibril, Nabi bertanya kepada Sayyidina Jibril, itu berarti Sayyidina Jibril memang Allah bagi tahu. Maka tu Nabi tak tanya malaikat lain, tapi Sayyidina Jibril kepada penghulu para malaikat. Kata Rasulullah SAW, sib lana hasanatil Umar, apa maqala, sifatkan kepadaku kebaikan Umar. Disebutkan di situ, kalau seandainya pokok-pokok yang ada di dunia, laut jadi tinta pokok sebagai penanya untuk menulis kebaikan Umar, maka akan kering laut itu untuk menulis kebaikan Umar. Setelah itu Rasulullah tanya, kalau Abu Bakar pula macam mana? Kata Rasulullah SAW, kebaikan Umar yang tadi itu, yang kering air laut, untuk menulis kebaikan Umar tak dapat untuk menulis kebaikan. Kata Rasulullah, kata malaikat Jibril, kebaikan Abu Bakar itu setengah, baru setengah. Kebaikan Abu Bakar itu setengah. Kebaikan Umar itu baru setengah kebaikan Abu Bakar As-Siddiq. Maka itu kita, tuan-tuan rahimakumullah, dengan para sahabat, kita sanjung mereka bukan berarti kita akan gulu, akan melebih-lebihkan mereka, tidak. InsyaAllah tidak ada umat Islam yang menyembah para sahabat. Kita puji mereka kerana memang mereka itu adalah hamba-hamba Allah, sahabat-sahabat Rasul yang terpuji. Nabi yang perumpamakan mereka seperti bintang gemintang. Bintang gemintang yang dimanapun keberadaan mereka itu menjadi rujukan.
penunjuk jalan. Maka itu ketika Khalifah Harun Ar-Rasyid meminta kepada Imam Malik, "Ya Imam, jom kita keluar, bawa kitab Muwatta' Tuan itu untuk kita isytiharkan ke seluruh alam. Jangan ada umat Islam yang mengikuti selain kitab Tuan ini." Kitab Muwatta' Imam Malik itu kitab yang dikatakan itu paling sahih. Itu. Kalau dalam posisinya itu para ulama sebutkan, maka namanya Muwatta'. Arti Muwatta' adalah kitab yang disetujui, direstui oleh 70 ulama. Maka namanya Muwatta'. Itu milik Imam Malik. Himpunan hadis-hadis oleh Imam Malik, Imam Darul Hijrah yang sebagai pendiri mazhab Maliki. Imam Malik bin Anas radhiyallahu taala anhu. Maka kata Harun Ar-Rasyid, saya nak sampaikan kepada manusia. Pada masa itu Harun Ar-Rasyid adalah sebagai khalifah. Jadi bebas nak berkehendak macam mana. Kita isytiharkan tak boleh ikut sesiapapun, kena berpandu kepada kitab Tuan. Maka Imam Malik mengatakan dengan bahasa yang indah, Tuan kena tahu, dan Tuan pun mesti tahu bahawa sahabat Nabi itu selepas Rasulullah wafat, mereka tu bertebaran ke seluruh dunia. Ada yang ke Maroko, ada yang ke Syria, ke mana-mana, ke merata tempat. Dan mereka itu adalah bintang gemintang, dimanapun mereka berada akan memberikan petunjuk. Kalau yang saya himpun ini saja yang kita jadikan rujukan, takut nanti akan jadi perpecahan di kalangan umat. Saya mungkin tak dapat tulis hadis ke sahabat yang pergi ke Spanyol, Spain, yang pergi ke Syria, yang pergi kata Imam Malik, macam mana? Saya tak terhimpun semua di dalam kitab saya ini. Sahabat ramai. Maka alhamdulillah, cadangan daripada Harun Ar-Rasyid tidak direstui oleh Imam Malik. Kenapa? Sebab para sahabat itu bertebaran. Jadi dimanapun kita temukan riwayat, kalau hadis itu sahih berkenaan dengan para sahabat, karena mereka adalah sebagai petunjuk, kita boleh menjadikan dalil atau hujah riwayat mereka itu untuk beragama. Cuma tetap kita berpandu kepada yang telah dihimpun oleh para ulama. Takut riwayat tersebut ada diperselisihkan. Dua-duanya sahih. Kalau kita orang awam macam mana nak beramal? Takut nanti kita amalkan yang ni, yang satu amalkan yang ni. Sebagai sering pernah kita sebutkan. Hadisnya sahih. Dalam Sahih Bukhari ada, dalam Sahih Muslim ada. Kalau dalam Sahih Bukhari dengan ceritanya adalah ada Allah ciptakan malaikat kerja dia tawafun, berkeliling di jalan-jalan. Di mana? Tentunya dia jalan mana ada umat Islam lah. Kalau di tempat yang tak ada umat Islam, apa nak cari kat situ? Tugas mereka tu tawaf pun, cari di mana ada umat Islam yang tengah berhimpun berzikir. Itu dalam Sahih Bukhari. Kalau dalam Sahih Muslim dengan cerita yang sama, tapi bahasanya sayarin. Dalam Sahih Tirmizi bahasanya sayahin, sama aja maksudnya. Sayarin berarti terbang. Kalau dalam Sahih Tirmizi berarti sayahin, jalan. Cari di mana ada kumpulan-kumpulan manusia yang tengah berzikir. Terus kenapa berzikir tak boleh berhimpun, berkumpul? Hadisnya sahih. Jadi kalau ke bahasa mungkin tang mananya tak boleh itu. Kan disebutkan cari manusia yang tengah berhimpun berzikir. Contoh misal kalau kita macam ni, tuan-tuan masing-masing berzikir dengan lirih, dengan suara yang tak tahu. Berhimpun berzikir itu dengan suara yang kuat, yang lantang. Sebab nanti berterbang, ada yang ke sana, ada yang kemari. Nanti setelah menemukan majlis zikir, biasakan malam Jumat. Tak kisahlah apa bentuk zikirnya, mau tahlil, baca Yasin ke, baca ratib ke, apa saja, baca Quran, tadarrus, itu adalah majlis zikir, mengingat Allah. Yang menemukan daripada kalangan malaikat tadi itu akan menyeru, halumma ila hajatikum,
Mari sini. Nih aku udah jumpa dah. Maka akan datang sampai ke langit dunia memenuhinya. Malaikat sukanya dengan majlis zikir. Ini termasuk yang kita buat adalah majlis zikir sebab mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita sebut para sahabat. Sedangkan menyebut nama para ulama saja seperti yang dikatakan oleh Imam Sufyan ibni Uyainah. Apa kata beliau? Ketika disebut nama para ulama saja akan turun rahmat Allah, rahmat ketenangan kepada kita. Itu baru ulama. Ini kita sebut murid-murid Nabi, para sahabat. Lagilah kalau kita sebut Nabi, cerita Nabi, sirah Nabi, subhanallah. Ini adalah bernilai zikir yang menghimpunkan para malaikat. Sukanya mereka menyaksikannya sampai ke langit dunia memenuhinya. Tak boleh bayangkan bersusutnya mereka sukanya. Jadi tuan-tuan, mudah-mudahan ini menjadi semangat kita untuk melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kata Abu Bakar As-Siddiq, kiranya aku melakukan kebaikan, ayo bantulah aku. Ini kata Abu Bakar. Sekiranya aku melakukan keburukan, segeralah kamu perbetulkan aku. Simpel bahasa beliau. Jelas, tegas. Kalau saya berbuat baik, tolong, bantu. Tapi ketika salah, luruskan, perbetulkan. Maka itu kadang-kadang, waliyazubillah, ada pemimpin-pemimpin yang tak nak ditegur. Yang bahasa tegur dengan bersendirian, mungkin dia tak akan buat. Akhirnya, dia bukan sini, sebelah sana. Negeri saya, negara saya, demo. Nak tegur pemimpin, tapi itulah caranya. Kalau tegur secara bersorangan, tak nak dengar. Akhirnya bawa jamaah ramai-ramai buat demo. Nah, sekarang na'udzubillah min dzalik, mungkin tuan-tuan pun dapat beritanya. MUI, Majelis Ulama Indonesia kan nak dibubarkan. Sebab apa? Itu sebabnya, besar sebabnya. Sebab di dalam itu ada apa? Ada orang-orang yang terbabit menjadi kaki tangan MUI ini. Mereka terbabit dengan terorisme. Sebab waliyazubillah. Tapi yang pasti saya nak sebut di situ memang dah lama dah. Maksudnya mereka-mereka ini buat masa kita mungkin di situ apa? Kota amal, apalah istilahnya, wakaf. Tapi ternyata disarukan kepada teroris. Dan sekarang tengah disiasat oleh Densus 88, Detasemen Khusus Polis 88 istilah yang khas menangani teroris. Rakyat ada yang demo, tapi taklah demo ramai mana. Sebab mereka yang terbabit ini, ya kalau nak tegur pemerintah silakan, tapi bukan dengan cara nak mengkeji, mengutuk macam tu ya. Disuruh, Abu Bakar pun suruh, kalau saya lurus bantu, kalau tak betul betulkan. Tapi kalau sampai buat kerosakan, itu lain cerita. Jadi ini yang terjadi. Nah, kita tak maulah benda-benda itu berlaku. Tapi ala kulli hal, teguran dari satu kesilapan itu wajar. Sayyidina Abu Bakar seabdol makhluk manusia selepas Rasulullah, umat Nabi Muhammad saja mengatakan, saya bukan orang yang paling utama, yang paling baik di antara kamu. Kalau aku salah, tegur. Kalau aku betul, ikuti. Sekiranya aku melakukan keburukan, segeralah kamu perbetulkan aku. Kebenaran itu adalah amanah, dusta itu adalah khianat. Kebenaran kebenaran itu adalah amanah yang kita kena laksanakan. Sementara dusta itu adalah khianat. Orang yang lemah di sisiku menjadi kuat, sehinggalah dapat aku selesaikan haknya insya-Allah, kata beliau. Kadang-kadang ada yang terzolimi. Ada yang terzolimi karena dia lemah, sehingga kan dia tak mampu untuk mengambil hak-haknya. Maka kata Bakar, orang yang terzolimi
akan jadi kuat karena aku akan bantu dia untuk melaksanakan, untuk mengambil hak-haknya. Dan orang yang kuat adalah dia lemah di sisiku, sehingga aku berhasil untuk melaksanakan apa yang dia zalim kepada saudara-saudaranya. Tidaklah sesuatu kaum itu mengabaikan jihad ke jalan Allah Subhanahu wa taala, kecuali Allah akan humbankan kehinaan ke atasnya, dan tidak berleluasa kejahatan di dalam satu kaum itu kecuali Allah akan limpahkan bala kepadanya. Ini yang kita takutkan. Kita jihad tak ada sekarang. Jadi kita berharap bab jihad yang tidak ada sekarang itu, tapi dah setiap zaman tu mesti ada. Maksudnya kita tak pergi berperang dengan orang-orang kafir. Jihad kita sekarang tu adalah berjihad melaksanakan hukum hakam Allah yang kita mampu laksanakan, yang mampu kita buat. Mudah-mudahan itu menutupi kekurangan kita. Sebab kalau kita diam, ada orang tak solat, kita diam. Lantak dia lah, dia, aku, dia, saya. Saya selalu katakan, bukan tempatnya sekarang kita berprinsip seperti itu, nanti di akhirat. Sekarang ni kita kena cari tahu aja. Maka tu sahabat-sahabat kita mudah selalu tak nampak Haji siapa? Haji Suhaimi. Sihat beliau? Tak nampak. Lama tak nampak, mudahan sihat. Jadi Ustaz contoh beliau ajar orang-orang kita duduk di kampung. Kita mohon maaf tuan sama, saya dan tuan tu sama. Alasan je, saya jaga gawang. Pemain kan tak semua pergi kejar bola kan. Semua ada di kiri kanan nak jaga bola, mana tahu bola datang, musuh datang. Itu ceritanya. Tapi yang jelas kita ni pemalas. Itu je. Malas. Kita tak ajar orang yang belum kenal masjid, belum kenal surau. Dia tahu dia Islam. Tapi nak datang ke masjid itu seperti 1 tan semen di kaki itu nak angkat ke masjid. Rumah dekat. Ramai orang sehat, ramai orang kuat, tapi tak ramai yang mampu datang ke masjid. Itu kenapa? Maka itu dalam hadis tadi itu, kita di awal hadis tadi itu, besar pahalanya. Lebih baik daripada dunia dan isi-isinya. Rupanya baru kita nampak di akhir zaman. Tak semua orang mampu solat berjamaah itu. Berarti maknanya berat. Maka makin akhir zaman, makinlah solat berjamaah makin berat. Nah, apakah kita akan meninggalkan? Kalau kena ada, kalau memang tak boleh disekat, kita boleh buatkan rumah masing-masing dengan keluarga kita. Tapi kalau boleh, imarahkan masjid. Kita imarahkan surau kita. Sikit lagi. Taatlah aku selagi mana aku mentaati Allah. Sekiranya aku menderhakai Allah dan Rasulnya, maka tiada lagi taat bagi kamu ke atasku. Ayo, tegaklah solat, tegakkah solat dan kamu. Semoga Allah merahmati kamu. Ini pesan Abu Bakar As-Siddiq selepas beliau rasmi menjadi khalifah pengganti Rasulullah SAW. Pesan-pesan beliau tu ringan tapi dalam maknanya. Kalau aku taat, ikut. Jangan banyak komplain, jangan banyak macam-macam. Tapi itulah Allah takdirkan dalam 2,5 tahun saja beliau memerintah, beliau wafat. Nah, di zaman beliau tapi mula-mula beliau menegakkan, memerangi siapa? Bukan memerangi orang yang pertama yang beliau perangi adalah para murtadin. Sebab pada saat itu orang-orang yang tipis imannya ketika zaman Rasulullah mula ingkar. Dia kata Muhammad dah meninggal, dah wafat, apa lagi kita nak ikut? Maka adalah Musailamah Al-Kadzab tambah dengan orang-orang murtad yang lain menyokong Musailamah Al-Kadzab. Maka beliau serang. Dan pada saat beliau juga menghantar Sina Usamah untuk pergi berperang. Belum sempat Sina Usamah tu sampai ke tempat tujuan, beliau dah wafat. Maka pengganti beliau Sina Umar Ibn Khattab meneruskan, tetap Sina Usamah dengan tenteranya dihantar untuk berperang. Jadi bukan berperang untuk siapa yang tak meluk Islam, bantai siapa yang tak meluk, yang tak melaksanakan hukum Allah, bantai, tidak. Dakwah dulu.
dakwah dulu kepada mereka. Cuma kan kena bersiap sedia. Mereka dah diberi amaran, kalau kalian memeluk Islam, kalian aman. Kalau tak memeluk Islam, dua pilihan. Pilihan, kamu sila duduk di negeri kami, tapi bayar jizyah. Ataupun darah. Itu. Tapi dakwah dulu, dakwah. Tak ada Islam terus bantai belasah. Itu tak ada. Jadi tuan-tuan, rahimakumullah, mudah-mudahan sekelumit kisah daripada para sahabat dan hadis yang kita sampaikan tadi ada keberkahannya, kita amalkan semampu yang kita boleh. Rabbi lakal hamdu, atau ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanika. Kata Allah kepada para malaikat, kita nak ringkaskan, tulis apa yang dibaca tadi. Nanti dia jumpa dengan aku, biar aku yang balas. Malaikat pun tak tahu nilai daripada pahala ucapan tersebut. Mudah-mudahan Allah beri taufik kepada kita, kita mampu untuk mengamalkannya, untuk menutup kekurangan-kekurangan kita di dalam melaksanakan agama sekarang ini. Yang nak umrah agak susah, yang nak pergi haji agak susah, solat berjemaah masih dengan SOP. Banyak kekurangan-kekurangan kita di akhir zaman ini yang kita kurang. Mudah-mudahan dengan amalan yang ringan tadi, dengan solat yang kita jaga tadi, kita ingatkan 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat lepas zuhur, 4 rakaat sebelum asar, 2 rakaat selepas maghrib, dan 2 rakaat selepas isya. Jadi 12 rakaat. Kita buatlah rumah di syurga. Tak mampu tiap hari, seminggu sekali. Tak mampu seminggu sekali, sebulan sekali. Tak mampu setahun sekali. Kalau kita ada masa daripada sekarang 10 tahun, kita buat 10 rumah di syurga. Itu dah dikira perumahan. Mudah-mudahan Allah mudahkan kita, mudah Allah mudahkan kita, mudah Allah permudahkan kita untuk melaksanakannya. Ala hadhihi niyyah wa likuntum salihah wa ila hadin nabi wa nabi al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina ya Allah ila sawa'is sabil. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wa al-'afwa wal ghina. Allahumma fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma warzuqna fahma bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Tuhan kami, Engkau berilah kesempatan kepada kami untuk masih boleh menatap hari esok, lusa dan seterusnya, untuk kami menambah ibadah, perbekalan kami untuk kami berjumpa denganmu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, mudahkanlah langkah kami untuk mengikut segala titah perintahmu dan mengikuti segala sunnah Rasulmu. Ya Allah ya Tuhan kami, Engkau campakkanlah ke dalam hati kami kerinduan, kecintaan kepadamu dan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Tuhan kami, jangan Engkau putuskan harapan kami dengan rahmat-Mu ya Allah. Jangan Engkau putuskan kami daripada rahmat-Mu ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Amin amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta ampun, minta maaf atas segala kesilapan, kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.